Nampaknya mantaplah gameplay dia. Seorang Lancelot di sini. Boleh geng. Mid pula tak boleh geng. Hantam je lah geng. Ya betul lah. Skin baru Lancelot dan kita akan review skin Lancelot. Adakah kita akan menang ataupun terciduk di sini guys? Kita saksikan bersama-sama geng. Sebelum saya teruskan ke gameplay, di sini saya akan tunjukkan bagaimana korang nak top up Diamond Mobile Legends dengan mudah di Koda Shop. Mula-mula korang perlu tekan Mobile Legends di sini. Lepas tu masukkan user ID dan server ID di sini. Seterusnya korang pilih berapa diamond yang korang nak. Contohnya minimum 14 diamond dan maksimum 7502 diamond. Korang boleh top up melalui mobile number, contohnya macam Celcom, Digi, Maxis dan U-Mobile. Dan juga korang boleh top up melalui Digi Prepaid Reload Card. Jangan risau, korang juga boleh top up melalui online, contohnya macam CIMB Clicks, Maybank, RHB dan sebagainya. Di sini saya akan pilih online bank transfer. Dan option keempat, korang boleh masukkan email kalau korang perlukan receipt pembelian. Di sini saya akan skip, saya akan tekan buy now. Dia akan tunjukkan korang punya username dan ID di sini. Di sini korang boleh pilih bank dan masukkan email address. Tekan continue dan teruskan dengan step seterusnya dan pembelian korang sudah selesai. Mudah saja kan? Betul. Kita akan main serius di sini untuk review skin Lancelot. Menang auto content. Tak adalah. Fun-fun je geng, fun-fun ni. Dua apa 2000 match. Mantap geng. Macam biasa. Alamak, nasib baik dia geng. Kalau Vali tu, mati dah tu. Biasa baik Lucian. Ui, tak nak. Bagi dia lempang dulu. Okay, santai. Santai. Aduh, sakit. Tak lempang. Baik, kita ada nyawa lagi kan. Okay, kita ambil buff dulu. Kita test apa yang nak boleh di-test, kita test ya. Okay, macam biasa guys. Di sini rotation macam biasa, kita akan pergi ke bawah lagi. Dan akan dapatkan first blood ataupun kita akan terciduk. Wait. Fura jangan lalu itu guys. Okay, stand by. Okay, stand by. Lepas saya akan buat BOD, tak. Endless. Okay. Ui, kita usik baik, sebaik. Ingatkan kena hook. Aduh, tak mati guys semua. Tak ada apa ni nama dia. Ui, ni boleh. Oh, lama dia flee guys. Alamak, tak sihat kan. Tak boleh. Balik dulu. Ciao dulu. Singrok yang enggak mati dong tadi. Nampak dia. Okay, kita buat kasut. Kasut armor lah. Better. Alamak, nampaknya terciduk di bawah tu guys. Ya, tak boleh grok tu guys. Jangan. Okay, itu boleh. Okay, mantap. Boleh tetel. Mantap. Tetel guys. Oh, ini boleh. Carry enggak ada, apa tu nama dia? Flicker. Oh, lemak tak kena. Mantap, tak dapat kill. Tapi tak apa, yang penting, carry-nya mati guys. So, kita ambil tetel. Lucian-nya hidup dah. Macam mana dia mati? Yang mati grow tadi. Nah, hati-hati guys kat sini. Sebabnya apa? Sebab Gushin dia. Alamak, tak kena pula skill. Ui, jangan. Dah agak lagi. Combo dia simple. Yap, kita tunggu timing. Timing guys. Nampak tu. Tak boleh, tak nampak. Buff kita tak ada geng. Dan kita perlu balik kat sini. Tak boleh, lupa gila gangster. Cok sorang-sorang tu. Tak apa. Tak boleh guys.
Ui, gila lah geng. Panggil geng geng. Alamak geng. Terbaik dia sambung. Boleh boleh boleh, kita boleh ambil lagi. Bawah macam okey, bawah okey lagi. Atas tak sihat. Bawah masih sihat. Ui, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Aduh, muncul pula. Let loose, santai, santai. Balik, yap. Tak perlu balik. Just region kat sini. Okay, kita tengok kat bawah. Mana tahu. Ah, itu boleh guys. Alamak, ada. Oh. Boleh immune, boleh immune, boleh immune, boleh immune. Oh, mantap lah. Nampaknya mantap lah gameplay dia seorang. Seorang Lancelot di sini. Boleh geng. Mid pula tak boleh geng. Banyak tak boleh dari boleh ni. Tu lah, banyak tak boleh ni. Apa boleh, boleh, boleh. Tapi apa tak tahu boleh ke tak sebab. Sebab apa? Turtle resurrecting soon. Sebab saya pun tak tahulah. Tapi boleh. Sebabnya Lancelot je, Lancelot pula. Alamak, dia bawa geng. Okay, dia mati. Yes. Kalau kita mati, susah lah sini. Tapi nampaknya Grok akan mati. Mantap lah sekali. Tapi Gushin pula. Wih, tak boleh, tak boleh, boleh. Boleh lah. Apa yang tak boleh? Tengok. Gila. Jangan meremehkan seekor Zaz. Kerana Zaz ni sakit guys. Yang tak, yang tak okay kat atas guys. Kita dapatkan tower ke sini. Lepas tu buff kita dah hidup. Nampaknya dah siap endless battle. Later kita akan buat ni lah. I'll take the buff. Okay. Menang je lah. Belum, belum, belum tahu menang ke tak ni. Sebab susah ni. Carry dia free. Dan saya pun nasib ni dapat tekan-tekan ni guys. Jangan fokus sekejap eh. Susah sikit ni. Kena, saya kena buat endless apa ni, Athena Shield. Supaya tak terciduk. Okay, atas. Wait, wait, wait. Franco dengan carry dia stick 4 jam. Boleh. Don't turtle. Apa dah dapat? Jangan. Defend mid. Mantap tu, dapat Franco tu. Nice. Dia akan flick. Then kita akan, mati kat dia. Nampaknya. Okay, bawah macam ni. Tak apa, kita ada Zaz guys. Zaz ni dapat defend. Antara kalau late game pun dia lah yang boleh defend. Sabar-sabar, kita just tunggu kita punya tank. Apa setup. Tank setup, kita masuk. Yang penting kasih cun. Tak cun tak boleh. Kasih cun. Setup kasih cun dulu. Tunggu kajar tarik sekor, dua ekor. Mana boleh dua ekor, dia tarik sekor je. Yang itu Kufra yang membantu. Yang akan backup kan dia. Okay, Zaz akan buka. Dia punya ulti kat situ. Dan skill tak kena. Uish, tak boleh guys. Ui, gila. Ah, gila. Gila kau. Kau masuk macam tu. Uish. Mana boleh macam tu geng. I'll take the buff, I'll take the buff. Cuba bawah push, nice. Cuba buat kerja geng. Carry, carry hilang, carry, carry. Oh. Boss. Baik, Zaz tu jadi mangsa geng. Tapi dia masih hidup. Nampaknya.
Menang tak boleh menang. Aparo. Tak apa, boleh menang, geng. Ni late game kita dapatkan carry dia. Menang dah. Tengok Zaz tu, bukan kaleng-kaleng, cok. Tak sesi lah kita bagi dia Zaz, geng. Dia kalau Zaz apa user yang hero 2k apa match 2000 berjuta ke apa, memang tak boleh diremehkan. Tapi depends jugalah, ada juga yang sabun kan. Kalau kita main solo ni, kalau rasa dia bagus, bagus lah. Okay, so boleh lah. Boleh tak kita load? Let's go. Mungkin okay, boleh. Sebab semua berkebun kat bawah tu. And kita load pun laju, cok. Mantap. Oh, memang item saya memang automatic lah buat Athena ni. Okay, santai dulu. Lance pakai baju kebaya. Ya ke? Oh, carry FK, guys. Dah free win lah kat sini. Menang sudah. Patut lah nampak carry. Dia mati lampu, guys. Wi-Fi dia mati. Mungkin tak bayar kot Wi-Fi. Ataupun mak dia panggil. Hakushu wa saigo ni. Okay ni. Hilang dari radar bos. Ui, dia nak kejar, guys. Tak boleh. Dia enggak bisa kejar. Okay, mantap dari seekor Kufra di situ. Mantap lah. Kasih end bos. Yang tinggal hanya Gushin, guys. Ya, kita kasih bodoh dia, guys. Boom, alamak, tak hilang. Okay, menang sudah, geng. Okay, dia kot. Tengok set emblem Lancelot. Saya pakai assassin je, macam macam biasalah. Naik 3 je, geng. Aduh. Kalah.